Dulu. Uish. Alamak. Assalamualaikum dan salam sejahtera sahabat. Berjumpa lagi kita dalam channel Jeti Fishing. Hari ni planningnya nak mancing ikan tebal pipi. Umpan kita bawa udang hidup je lah. Pun tak ada stok sebab last minute kan order umpan, jadi tak ada lah. Jadi kita pakai yang mana ada lah. Umpan pun kecil lah, bawa dalam RM20 macam tu. Okey gang, semoga anda yang sedang pancing, semoga gasah lah. Dan semoga dalam keadaan sihat semua. Okey, kita setting apa yang patut dulu. Sekarang atas. Saya pasang lampu kelip-kelip lah. Lampu ni penting ya, sebab orang tahu kita berada kat mana. Lagipun jarak penglihatan untuk lampu ni jauh. Orang daripada jauh dah boleh nampak lah lampu kelip-kelip ni. Jadi untuk keselamatan, untuk mancing malam wajib ada benda ni. Tak ada umpan habis. Oh. Lagu apa tu? Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, balik yang pertama. Oi, first try. Oh ni. Wawa lagi. Rabu. Wah. Apa? Waduh. Wah. Rabu. Try. Anggu. Lu je lagi? Kita boleh je. Ada lagi ke? Enggak. Ada tu. Tak nak tanya? Lempeng ke tu? Lempeng. Peng. Sabareza. Mai buat macam tu ke? Nak kau. Makan dah? Kan. Nampak je? Kucing. Kecil aku lah. Awak tak? Aku lempeng lagi ke? Apa ni? Cik. Obeng. Ni. Duri ni. Aduh. Lekak. Apa?
Aduh. Lui. Ui. Milang. Ui, oh basah. Allah, belayar. Allah. Nak ni? Nak? Allah, belayar sungguh. Strike. Ada ni? Ada. Apa ni? Apa? Tebal? Lawan ni? Ha? Ui. Lawan ni? Lawan ni? Ha? Slow rambut halus tu. Ilek, layan. Ilek, slow. Jangan ketat sangat. Tak. Lucut dia. Dah lucut. Ha? Pang slow. Pam. Apa tu? Lempeng. Ha? Lempeng. Lempeng. Oh punya aksi. Oh, gigit dia. Ui, dia punya aksi. Aduh, lempeng. Macam ni, gelitik tu dia. Kat Instagram tu. Tekan. Buat lepaskan anak dia. Jangan kuat-kuat. Slow. 2 ekor biasa. 2 ekor sini. Ekor bang. Ni Dah. lepas kepala ah. Alright. Tengok aku lagi. Orang takut ekor. Bye bye. Wah, tak ada dah, tak jadi ni. Ha? Apa ni? Ikan ni. Bukan. Ui, dulu. Terus. Ada. Apa juga? Di. Besar betul duri dia. Bapak besar duri. Sok. Pi. Boleh tak? Tak. Alhamdulillah. Belayar. Belayar. Alhamdulillah, besarnya ya Allah. 2 kilo. Alhamdulillah. Dua. Sawai. Alamak. Bam. Kat badan. Ini. Alhamdulillah. Ikan kecil. Tak kecil serap.
Peng lagi. Hari. Oh, tali siapa ni? Tali biu kau eh? Okay. Biu. Tak tahu. Duduk. Uish. Alamak. Awal. Itu dah naik ni. Ha? Dia naik ni. Tak naik. Tak naik. Rabuk. Belayar. Aduh. Oh, sampai mana? Macam ekor tadi mana sini? Ada tak ada? Oh, tu bawah tu. Balik pasal lagi. Alhamdulillah, ya Allah. Sama Saiz. Alhamdulillah. Puh. Ya, Alhamdulillah, Alhamdulillah, ya Allah. Apa tu? Semua saya macam ni. Ada tu ni. Oh, nampak. Raja cik umpan. Ni macam ekor bawah ni tau. Mana kan? Ah. Oh, sejak awal pakai kipas liga tadi. Ah, tu lah. Gasak pula dia. Sok mana ni? Sok ni. Tu tepi. Mana? Tepi tu. Ui, try. Tekan lagi, tekan di. Kasihlah sekali di. Uish. Layan pam. Apa tu? Malong. Mapak besarnya Dragon Ball. Oh lah, tali pinggang emas. Tali pinggang emas ni. Bawa naik lah. Ini dulu lalu tu. Gigi tu. Bahaya. Kuning. Kuning malung. Tali pinggang emas. Ano may mati mo? Tu kan. Tak apa. Mana weh? Beli. Ada. Besar. Oh, tanda. Ada? Ui, kawan. Strike. Tahu. Mana? Oh, ni. Tanda. Alhamdulillah. Double strike. Main bawah ni je. Air dah keluar ni, Baik. Air dah keluar. Air kena keluar balik. Kena tepi. Okey, geng. Air pun dah start laju. Angin pun dah kuat. Arus ke lain, angin ke lain. Jadi kedudukan sampan dah tak berapa stabil. Lari pada lubuk. Jadi tak adalah, senyap dah lah ni. Okey, aku nak promote sikit lah. Yang tengah mancing sana tu Pak Cu. Dia ada buat trip tebal pipi. Nanti aku letakkan nombor telefon dekat bawah tu, dekat komen bawah tu. Dan satu lagi ni Din lah. Dia pun ada buat trip tebal pipi jugalah. Jadi kalau korang nak cuba, boleh contact dia orang lah. Set lah masa dia orang bila boleh turun. Okey guys, ni pun dah tak boleh mancing lah. Angin pun masih ada lagi. Jom kita tengok apa ada. Tebal pipi. Idaman pemancing lah ni. Alhamdulillah hari ni rezeki kita orang. Ada tertanda 2 ekor, lama pisang seekor. Lepas tu tuka ada 1, 2. Lepas tu ni lah satu lagi tali pinggang emas.
Hei, hidup agak tu. Okey. Ya. Apa? Tadi dengan emas. Panjang ni. Sedap ni buat laksa ni. Okey lah geng. Okey geng, kita orang pun dah sampai Jeti. Pada yang dah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan pada yang belum, bolehlah subscribe channel saya. Dan insyaAllah jumpa lagi next week. Bye bye. Okey geng, kita tengok hasil din. Din Ada kompon ni. ni hasil dia. Yang mancing sebelah kita Tebal Pipi ada 4-5 ekor tebal pipi dan 4 ekor tebal pipi. Milang, 2 gram pisang banyak.